Ini Marlina D3 RAG4054 guys, masuk aman cahaya terminal Meru Raya. Sikit lagi nak sagat guys. Sudah SKS bus Marlina. Sebuah lagi D3, sebuah lagi D3 Marlina. Kini berwarna biru, tadi warna merah. Memang rutin dia orang setiap hari akan masuk terminal Aman Jaya ni. Satu ke utara, satu ke selatan ke macam mana ke? Yang ini RAG4053 guys. Yang tadi RAG4054. So kena berhati-hati. Sebab lowered.